Basuh ayam bersih-bersih. Bismillah. Serbuk cili. Gula. Gula merah. Garam bukit. Madu. Sedikit kicap untuk bagi warna cantik. Jangan banyak. Kemudian sebatikan. Nampak tak colornya ceria dan cantik? Kalau kita tak masukkan sedikit kicap, dia jadi merah je. Merah yang tak ceria tu. Okey. Kemudian Zu akan perap selama 20 minit je. Nak perap lama pun boleh. Tapi Zu nak masak dah untuk makan tengah hari. Perap 25 minit. Selepas 20 minit Zu perap, Zu masak atas api. Ada dua pilihan. Nak masak atas api dalam periuk ataupun nak bakar atas arang tu. Ataupun nak letak dalam air fryer terus masuk oven. Tapi cara Zu macam ni. Zu nak isi dia juicy dan gebu. Zu tak nak kering. Tutup dulu dan tunggu dia masak. Dah hampir 10 minit. Tadi pun Zu dah kacau-kacau bagi rata. Sekarang Zu nak buka lagi. Ayam ni dah separuh masak. Okay, kemudian Zu akan angkat ni. Dah elok dah. Okay, Zu akan angkat ayam ni. Susun dalam bekas yang boleh masuk dalam tempat tahan panas. Ketuhar ke, toaster ke, semua boleh. Ada dua cara biasanya Zu buat ayam madu. Kalau kita tak nak bakar dalam oven, kita boleh bakar dia satu-satu atas arang tu. Ataupun kadang-kadang Zu guna dapur gas ni je, panaskan aja, buka api dia tu kan. Lepas tu letak je ayam ni. Semua boleh, insyaAllah. Ini Zu nak cepat, Zu nak buat dengan cara yang cepat, mudah dan orang dah menunggu, dah nak makan. Ini stok ayam yang Zu buat masak tadi. Boleh dijadikan sos untuk makan bersama ayam dan juga nasi. Okay, Zu hanya bakar dalam oven. Belum masak. Belum garing atasnya tu. Alhamdulillah, ayam madu Zu dah siap dah. Dah cantik dah. Nak angkat dah. Bismillahirrahmanirrahim. Curahkan sos tadi ke atas ayam ni. Dan hiaskan dengan bijan. Resepi yang mudah, yang tak perlu kotorkan dapur. Nak berarang bagai. Mudah sangat. Kalau tak nak letak ni pun tak apa. Cubalah resepi Zu yang mudah dan sedap.